berlaku satu kejadian cuba bunuh lah kita dengan itu. Di mana seorang lelaki Cina umur lebih kurang dalam 34-35 tahun lah. Okay. Telah ditembak beberapa das di depan blok ini, Kota Puri ini, di bawah dari kedai. Dalam tembak, tembakan tu ada terkena di bahagian perut. Okay. Suspek berpakaian hitam dan putih, kulit cerah, tinggi lebih kurang dalam 5 kaki 7 inci. Dan selepas tembakan itu, suspek telah melarikan diri dengan sebuah kereta berwarna putih. Kita percaya mungkin ada lebih daripada seorang suspek. So, setakat ini, mangsa masih menjalani rawatan di BPUM dan kita akan mendapatkan perkembangan lanjut daripada motif kejadian belum diketahui. Jawatan masih berjalan. Dan sini kita secure termasuk merekodkan keterangan daripada saksi-saksi. So, pihak polis berharap siapa yang mempunyai maklumat berhubung dengan insiden ini dapat menghubungi BD Paling Jaya di nombor 03-7966-222-2222 ataupun menghubungi Pegawai Penyiasat, iaitu ASP Mazuki. Okay. So, membantu saya dalam polis.